Assalamualaikum. Hari ini untuk hari kedua 30 hari 30 resipi Ramadan. Marsila nak masak mi goreng basah. Jom kita mula masak sekarang. Masukkan minyak. Kita kena masukkan bawang merah dulu. Bawang putih. Kita saute lah bawang ni. Jangan sampai dia hangit pula. Cili kisar. Kalau suka pedas masuk lebih lah. Bila cili dah garing, kita masukkan oyster sauce. Cili sauce. Dah nampak dah okey. Baru kita masukkan kicap. Lepas barang-barang ni semua dah garing, kita masukkan fish cake. Sudah. Masukkan air sebab kita nak buat mi goreng basah. Kalau kita nak buat mi goreng kering tu tak payahlah letak air. Gula. Ikut rasa je, secubit cukup. Lepas tu, masukkan garam. Garam tak payah banyak sebab kita dah pakai kicap tadi kan, dah masin. Agak-agak je. Sekarang kita masukkan mi kuning. Mi kuning ni kena cuci bersih-bersih supaya tak ada bau kapur. Ataupun jagung sebab kita nak pekatkan dia. Kacau. Sawi. Last kali masukkan cili untuk colour je. Baru meriah, ada hijau, ada merah. Mi dah siap apa lagi? Jomlah kita hidang. Boleh makan je lagi. Alhamdulillah dah siap dah. Sedap bau dia. Mi goreng basah ni kita makan dengan cili jeruk pun sedap. Tapi kan puasa, jangan makan pedas sangat. Kena jaga sikit perut tu. Selamat berbuka.